Bagi memastikan kesejahteraan keluarga Malaysia pada tahap terbaik, berkualiti dan produktif, sistem penjagaan kesihatan akan terus diperkukuh. Kajian semula keberkesanan sistem kesihatan sedia akan dilakukan dan dasar kesihatan negara akan dirangka sekaligus meningkatkan kesiapsiagaan mengurus penyakit berjangkit serta krisis kesihatan. Pelan Hala Tuju Pembangunan Vaksin Negara juga sedang dimuktamadkan bagi memastikan Malaysia mampu menghasilkan vaksin sendiri. Pelan ini juga membolehkan negara bersedia menghadapi sebarang pandemik pada masa akan datang. Di samping itu, Institut Penyakit Berjangkit Malaysia akan dibina di Bandar Enstek Negeri Sembilan pada tahun 2022. Penubuhan institut ini bertujuan mencegah penyakit, ketidakupayaan dan kematian yang disebabkan oleh penyakit-penyakit berjangkit. Langkah responsif telah dikenal pasti bagi meningkatkan kesiapsiagaan hospital untuk mencapai nisbah 2.06 katil hospital bagi setiap 1,000 penduduk menjelang 2025. Turut akan dibangunkan fasiliti kesihatan baharu sebagai tambahan kepada 12 hospital yang sedang dibina di seluruh negara dan dijangka siap dalam tempoh RM ke-12. Kelengkapan dan peralatan kesihatan termasuk keperluan ICU juga akan ditambah.